Hai semua, Assalamualaikum. So, korang Ashrin ajak korang untuk datang pada 4 dan 5 hari bulan nanti ke butik Shomi Izwar Gupta di Bangsa dan boleh dapatkan baju Syariah Adat X Shomi Izwar Gupta dengan harga serendah RM100 saja. Semua harga RM100 dan kita panggil ni macam Sherry Last Call lah. Panggilan terakhir untuk Syariah Adat X Shomi Izwar Gupta. Okay, jangan lupa datang pada 4 dan 5 April ni nanti pukul 11 sampai 5 petang hari Khamis dan Jumaat. Okay, see you there. Sherry pun ada kat situ. Love you all. Sampai buka sekejap lagi. Cantik macam Sherry Al-Hadad. Cantik. Cantik ke? Cantik lah. Ah, tengok siapa ada kat sini. Ha, cantik tak dia? Cantik tak Cik Tun? Kan. Cik Tun tak baik geram kita. Okay guys, korang boleh datang ke butik Shomi Izwar Gupta. Hari ni sampai esok. Sebab kita ada jual last call untuk hari raya. Got baju-baju. Okay. And then we have baju plus size. This is Syariah Adat X Shomi Izwar Gupta. Then kita ada baju lelaki juga. Baju perempuan. And of course, kita ada kuih raya daripada Kilabytes. So, jumpa hari ni dan juga esok.